Di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi Isa AS, dia melakukan salat belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melakukan salat di Masjid Al-Aqsa menjadi imam bagi semua nabi-nabi dan rasul. Ini adalah peristiwa yang mana Allah SWT memberikan salat lima waktu kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala maka tentu sekali Allah akan menerima taubatnya. Dia ala bulan yang mana apabila kita istighfar Allah mengampunkan dosa kita. Dia ala bulan yang mana apabila kita berdoa kepada Allah maka Allah kabulkan. Ini ala bulan rahmah. Ini ala bulan barakah. Ini ala bulan yang mana Allah sentiasa memberikan anugahnya kepada hamba-hambanya yang beriman. Maka Allah mengatakan fala taghlimu fi anfusakum Ini adalah bulan yang mana Allah memuliakan semua kaum mukminin dan mukminat dan di dalam bulan yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan nabi kita sallallahu alaihi wasallam melalui peristiwa Isra dan Miraj Jemaah yang dirahmati Allah kita berada di malam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam diisrakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Nabi naik ke langit di miraj yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita berada di tempat yang mulia. Kita berada pada masa yang mulia. Kita berada pada bulan yang mulia. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menambahkan kemuliaan Mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa kita zahir dan batin. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di masa yang mulia, di bulan yang mulia, di tempat yang mulia, mudah-mudahan Allah mengkabulkan segala permintaan kita. Ada sebahagian daripada kita berada dalam kesusahan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah mengangkatkan kesusahan tersebut. Sebahagian daripada kita menghadapi penyakit. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan barakah bulan dan masa ini. Mudah-mudahan Allah memberikan syifa kepada semua kaum muslimin dan muslimat. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan ketakwaan kepadanya, menghidupkan hati-hati kita dengan iman, menghidupkan hati-hati kita dengan amal saleh, menjadikan kita di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terbaik. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti amin ya rabbal alamin jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sebelum kita masuk ke dalam peristiwa Isra dan Miraj berkenaan dengan cabaran nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan caranya menghadapinya di sini ada mukadimah yang penting yang ingin saya kedepankan mukadimah tersebut adalah seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim, fa'audzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah Subhanahu wa taala telah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, tidaklah kami menghantamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali engkau adalah rahmatan lil alamin. Engkau adalah rahmat bagi sekalian alam Ulama kita mereka mengatakan Al-alamin Maksudnya adalah selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dihantarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Sebagai rahmat bagi segala-galanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah rahmat bagi manusia Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah rahmat bagi malaikat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah rahmat bagi jin Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah rahmat bagi segala-galanya. Ini adalah daripada hakikat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam daripada sebab kenapa Allah Subhanahu wa taala menghantarkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kepada wujud ini. Dan juga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan dalam sebuah hadis ana rahmatun muhda aku adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kamu sekalian. Maka ini adalah menunjukkan kepada kita risalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa diasaskan dengan rahmat bagi segala-galanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang rahmah dan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga disifatkan sebagai umat yang membawa rahmat kepada sekalian alam. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار وحماء بينهم Apabila Allah Subhanahu wa taala menyifatkan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah mengatakan ruhama ubainahum mereka adalah golongan manusia-manusia yang rahim mereka adalah golongan manusia-manusia yang membawa rahmat mereka membawa rahmat kepada diri mereka sendiri dan mereka membawa rahmat kepada yang lain dan kita ada hadis yang masyhur yang mana ulama kita menamakan hadis ini adalah hadis aulawiyah yang mana ia merupakan hadis yang pertama seorang guru mengajarkan kepada anak muridnya dalam ilmu hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam hadis tersebut beliau mengatakan arrahimuna yarhamuhumur rahman mereka-mereka yang membawa rahmat mereka-mereka yang membawa kebaikan mereka-mereka yang sentiasa menjadi sebab kebaikan kepada yang lain Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan arrahimuna yarhamuhumur ar rahman maka Allah Subhanahu wa taala sentiasa akan sayang kepada mereka Allah Subhanahu wa taala sentiasa akan memberikan rahmatnya kepada mereka disebabkan sifat mereka adalah rahma sifat mereka seperti mana Allah memberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka mereka membawa sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu sifat rahma Maka ini menyebabkan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmatnya kepada mereka. Maka Nabi mengatakan arrahimuna yarhamuhumur rahman. Orang yang menunjukkan rahmat kepada yang lain, maka dia akan menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepadanya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan irhamu man fis sama yarhamukum man fil ard. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama atau kama qala sallallahu alaihi wasallam Nabi mengatakan tunjukkanlah rahmat bagi mereka-mereka di atas muka bumi irhamu man fil ardi tunjukkanlah rahmat bagi mereka-mereka di atas muka bumi maka Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan yarhamukum man fis sama mereka-mereka yang tinggal di langit akan memberikan rahmat yang ini kepada kamu maka ini adalah asas agama kita jemaah yang dirahmati Allah ini adalah akhlak kaum muslimin ini adalah akhlak kaum mukminin yang mana kita hari ini kita membicarakan makna ini maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah dapat menghidupkan makna ini dalam hati-hati kita. Ini adalah perkara yang kita perlu usahakan sebab di dalamnya Allah telah menjanjikan segala kebaikan di dunia dan akhirah. Maka risalah Islam diasaskan dengan rahmah bukan sahaja kepada orang-orang Islam, bukan sahaja kepada kaum muslimin. Bahkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia adalah rahmat bagi mereka-mereka mereka hatta kalau mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah rahmat yakni kepada semua manusia. Dia adalah rahmat kepada semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila dia membawa rahmat ini manusia masuk dalam agama Allah Subhanahu wa taala berbondong-bondong. Manusia masuk dalam agama Allah Subhanahu wa taala bukan disebabkan dengan paksaan di mana rahmat Allah. Zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kebanyakan orang masuk dalam agama Islam disebabkan mereka melihat rahmat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kita lihat ulama-ulama kita yang datang daripada dulu hingga ke sekarang. Apabila mereka membawa rahmat, ramai orang yang masuk ke dalam agama Islam. Bagaimana agama Islam sampai di Nusantara? Bagaimana agama Islam sampai di Indonesia? Bagaimana agama Islam sampai di Singapura? Bagaimana agama Islam sampai di Malaysia? Ini sebab adalah daripada akhlak para ulama yang membawakan rahmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka manusia terkesan dengan rahmat manusia masuk dalam agama Allah Subhanahu wa taala berbondong-bondong dan ini adalah risalah nabi kita sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua maka ini adalah daripada makna yang penting bagi kita untuk membicarakan lebih-lebih lagi pada zaman yang kita tinggal pada hari ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita sebab rahmat Allah memberikan kepada kita sebab kebaikan bagi yang lain insya-Allah dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita sebab hidayah bagi yang lain dan menghidupkan dalam diri kita akhlak nabi kita sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin kembali kepada kisah isra dan miraj kita lihat jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala apabila Allah Subhanahu wa taala mengutuskan nabi kita sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam mula berdakwah di Makkah. Bertahun-tahun Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyampaikan risalah Islam. Sebahagian orang masuk ke dalam agama Islam, sebahagian yang lain tidak masuk ke dalam agama Islam. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia menghadapi banyak rintangan daripada kaum Quraisy. Rintangan lepas rintangan. Akan tetapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam terus berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat-ayat dalam Al-Quranul Karim yang memberikan berita gembira kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan risalah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam ayat kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Tamuru nabil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kamu mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah mereka daripada kemungkaran. Wa tu'minu nabillah dan kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah. Perkataan siapa yang lebih baik daripada perkataan mereka-mereka yang menyeru kepada Allah Subhanahu wa ta'ala mereka-mereka yang mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala wa amila salihan wa qala innani minal muslimin dan dia beramal saleh dan dia mengatakan sesungguhnya aku daripada mereka-mereka yang serah diri kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin kepentingan risalah dakwah yang mana Allah memberikan kepada semua nabi-nabi sebelum Nabi kita sallallahu alaihi wasallam risalah yang sama yang dibawa oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam Allah mengutuskan nabi Adam alaihi salam nabi Nuh alaihi salam nabi Idris alaihi salam nabi Isa alaihi salam dan nabi kita sallallahu alaihi wasallam ke semua manusia ke semua nabi-nabi mengatakan ya ayuhan nas qul la ilaha illallah tuflihu wahai manusia katakan la ilaha illallah maka kamu akan mendapatkan kejayaan di dunia dan akhirat maka ini adalah risalah nabi kita sallallahu alaihi wasallam membawa kepada umat ini dan menggalakkan manusia mengajak orang lain yang ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab di sini Allah memberikan kejayaan di dunia dan akhirat. Allah memberikan kejayaan kepada manusia apabila manusia beriman kepada Allah, apabila manusia ada amal saleh, apabila manusia ingat kepada Allah, apabila manusia merasakan kepentingan dalam agamanya. Maka Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam menjalankan dakwah di Makkah bertahun. Sehinggalah apabila datang kepada tahun ke-10 Hijriah ada peristiwa-peristiwa yang sangat menyedihkan yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ulama-ulama sirah mereka mengatakan tahun ini dikenali sebagai amul huzn. Dia adalah tahun kesedihan disebabkan dua orang yang dicinta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meninggal dunia. Orang yang pertama adalah pak ciknya Abu Talib yang sentiasa menolong Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada awal Nabi mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Pakcik kesayangannya telah meninggal dunia Orang yang kedua yang telah meninggal dunia adalah isterinya Khadijah Yang telah mengkorbankan segala-galanya bagi dakwah Nabi SAW Sehingga kan Allah Subhanahu wa taala mengirimkan salam kepada beliau. Beliau merupakan daripada mereka-mereka yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai hari ini kita mengenang ini jasanya. Apabila berlaku peristiwa yang sangat menyedihkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam keluar daripada kota Makkah dengan harapan mudah-mudahan mereka-mereka yang berada di Taif masuk dalam agama Islam. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pergi ke Taif dan berdakwah kepada Banu Saqifah dan mengajak mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi mereka tidak menerima dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka melimparnya dengan batu dan mereka mengejinya dan sebagainya seperti mana kita mengetahui dalam kitab-kitab sirah. Sehingga kan darah mengalir daripada badan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kepada telapak kakinya. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beliau hanya bersama Zaid bin Harithah radhiyallahu an. Begitu juga yang ini dilempar oleh batu dan sebagainya. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam keluar daripada kota Taif dalam keadaan yang sedih yang ini atas kesedihan. Cuba bayangkan pak ciknya baru saja meninggal dunia. Isterinya baru saja meninggal dunia. Dia meletakkan harapan kepada penduduk Taif penduduk Taif tidak salah satu, satu orang pun yang masuk dalam agama Islam dan mereka mencacinya dan melimpah batu dan sebagainya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam keluar daripada kota Taif dan seperti mana kebanyakan daripada kita mengetahui malaikat-malaikat gunung datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan ya Muhammad kalau sekiranya engkau nak kami musnahkan penduduk-penduduk Taif maka malaikat-malaikat gunung sudah bersedia engkau memberikan isyarah kami akan membinasakan mereka daripada awal hingga ke akhir Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa ni yang masyhur. Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada doa ni yang mengatakan ya Allah janganlah kamu mengazab mereka. Seperti mana Nabi Isa alaihi kalau kita lihat dalam surah Maidah daripada ayat-ayat yang terakhir dalam surah Maidah apabila apabila Nabi Isa alaihi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum ini Bani Israel nak membunuhnya. Dia mengatakan dia mengatakan la tu'adzibhum fa innahum la ya'lamun. Ya Allah janganlah engkau mengazab kaumku. Janganlah engkau mengazab kaumku sesungguhnya mereka ada satu kaum yang tidak mengetahui. Ini adalah rahmat para anbiya zaman rahmat Allah. Ini adalah daripada tarbiyah Allah Subhanahu wa taala kepada nabi-nabi dan rasul yang mana kita hari ini banyak kelemahan kita. Hari ini kita membicarakan kisah-kisah seperti ini kita nak belajar akhlak para nabi dan rasul kita nak mempelajari apa yang dimasukkan dengan rahmat yang dibawa oleh mereka ini adalah daripada pengajaran yang kita umat Islam harus ini mempelajarinya dan kita berdoa kepada Allah Allah memberikan kepada kita taufik kita jauh daripada makna ini jemaah dengan mati Allah hari ini kita umat Islam banyak kelemahan kita banyak kebencian yang di dalam hati kita dan sebagainya tetapi kita tidak putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita tetap akan berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan rahmat. Lihat kepada rahmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan ya Allah janganlah Engkau mengazab mereka sesungguhnya mereka tidak mengetahui ya Allah dan aku mengharapkan aku mengharapkan anak-anak mereka yang akan datang akan masuk dalam agama Islam dan Allah mengkabulkan doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam keluar daripada kota Taif dalam keadaan berdoa kepada Allah dan Nabi mengatakan ya Allah dan mafhumnya dalam doanya Nabi mengatakan ya Allah aku minta ampun kepadamu Nabi mohon istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala Sedangkan yang ini dia melakukan dakwah dan menghadapi banyak sekali ujian dan sebagainya Manusia tidak menyahut penyusuruannya Manusia yang ini menganiayanya dan mencacinya dan mencampak batu dan sebagainya Maka dia mengatakan Ya Allah ampunkanlah dosaku Ini adalah daripada kekuranganku Ya Allah berikan kepada mereka hidayah Ya Allah selamatkan mereka di dunia dan akhirat Ini adalah daripada doa Nabi kita SAW Seperti juga kita lihat dalam kisah Nabi Nuh AS Nabi Nuh AS Allah SWT mengatakan dalam Al-Quran Al-Karim Dia berdakwah selama 950 tahun Tetapi dalam riwayat orang yang ikutnya Hanya 80 lebih orang saja yang mengikuti Nabi Nuh AS Cuba bayangkan jemaah dengan mati Allah Allah SWT mengatakan dalam surah Nuh Rabbi inni da'autu qawmi laylan wa nahara Walam yaziduhum du'ai illa firar Ya Allah sesungguhnya aku mengajak kaumku siang dan malam ini da'autu qaumi lailan wa nahar. Aku mengajak mereka kepadamu ya Allah siang dan malam tetapi tiap-tiap kali aku mengajak mereka mereka lari daripada aku. 950 tahun siang dan malam berdakwah hanya lebih 80 lebih orang saja yang mengikutinya. Kalau hari ini pada zahirnya kita mengatakan ini satu kegagalan. Kegagalan dalam dakwah tapi wallahi dia bukan kegagalan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kejayaan dalam dakwah bukan ramai, berapa ramai orang ikut kepada kita. Kejayaan dalam dakwah yang ini bukan banyak berapa ramai anak murid yang ini yang kita ada. Kejayaan dalam dakwah yang ini bukan berapa jamaah yang kita ada tetapi kejayaan dalam dakwah adalah adakah dakwah kita mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala ataupun tidak. Maka Allah mengatakan salamun ala nuhin fil alamin. Salam atas Nabi Nuh alaihi salam innahu min ibadinal mukhlasin. Sesungguhnya dia daripada hamba-hamba kami yang ikhlas. Dan dalam ayat yang lain Allah mengatakan dia daripada hamba-hamba kami yang beriman dia berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia dikirakan sebagai ulul azmi walaupun tidak ramai orang yang mengikutinya tetapi dia tidak gagal di sisi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila keluar daripada kota Taif berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan perasaan yang sangat sedih. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan berlakunya peristiwa Isra dan Miraj. Maka peristiwa Isra dan Miraj kita ada dua perkara yang berlaku. Pertama sekali adalah Al-Isra Al-Isra yang dimaksudkan adalah perjalanan daripada Makkah ke Baitul Maqdis Ini yang disifatkan oleh Allah SWT dalam surah Al-Isra Apabila Allah mengatakan Fa'udh <tuk> billahi minal syaitanir rajim Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa Lazi barakna hawlah Linuriyahu min ayatina Innahu huwa sami'ul basir Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah mengisrakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hambanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Daripada Masjid Al-Haram kepada Masjid Al-Aqsa alladhi barakna haula yang mana kami telah membekati sekitarnya. Linuriyahu min ayatina supaya kami menunjukkan kepadanya ayat-ayat kami. Innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Apabila kita merenungkan ayat ini jemaah rahimati Allah. Ayat ini bermula dengan subhanalladhi Perkataan ini subhan maksudnya Allah Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Allah memulakan ayat ini dengan mengajarkan kepada kita kepentingan bagi kita umat Islam untuk kita mengetahui sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang sempurna. Sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang sempurna Allah subhanahu wa ta'ala tidak sekali-kali sama dengan makhluknya Maha suci Allah subhanahu wa ta'ala daripada segala sifat yang terkeji Maha suci Allah subhanahu wa ta'ala daripada segala sifat yang tidak sempurna Maha suci Allah subhanahu wa ta'ala daripada segala kekurangan Maka segala perkara yang wujud pada makhluk kita menafikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam ilmu tauhid kita ada sifat salbiah yang mana ulama kita mengatakan sifat salbiyah al-qidam wal baqa mukhalafatul hawadis qiyamuhu bin nafs al wahdaniyah ini semua adalah daripada sifat-sifat yang kita menolak segala kekurangan bagi Allah Subhanahu wa taala daripada sifat tersebut mukhalafatul hawadis Allah yang ini tidak sama dengan makhluk makhluk yang ini sifat mereka bertempat dan berkait dengan masa akan tetapi Allah Subhanahu wa taala dia tidak bertempat dan tidak berkait dengan masa jangan kita menyangkakan Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke langit bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah berada dalam sebuah tempat ma'azallah. Allah mengatakan Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Suci daripada segala tempat, suci daripada masa. Bahkan dia yang menciptakan tempat, dia yang menciptakan masa dan segala-galanya merupakan ciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya Allah mengatakan subhanalladzi asra bi abdihi. Di sini perlu untuk kita merenungkan makna di sini. Ulama-ulama tafsir dalam kitab-kitab tafsir mereka menanyakan soalan. Kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan subhanalladzi asra bi rasulihi? Kenapa Allah tidak mengatakan maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah mengisrakan rasulnya? Kenapa Allah tidak mengatakan Subhanalladhi asra binabiyihi Tetapi Allah mengatakan Subhanalladhi asra biabdihi Kita lihat dalam Al-Quranul Al Karim Allah subhanahu wa ta'ala Memanggil Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Ya ayuhan Nabi Allah mengatakan Ya ayuhan Nabi Inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa, wa, wa nazira Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira Allah menyifatkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan ya ayuhan nabi inna arsalnaka syahidan kami telah menghantar kamu sebagai penyaksi wa mubasyiran dan memberikan berita gembira wa nadhira dan memberikan ancaman wa da'iyan ila bi idznih wa da'iyan ilallah dan kamu adalah seorang yang mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala wasirajan munira dan kamu adalah siraj wa da'iyan ila Allah bi idznihi wasirajan Munir, kamu mengajak manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala dan kamu membawa manusia yakni dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Allah mengatakan bi abdihi, maka ulama kita mengatakan ulama tafsir mengatakan bahwasanya Allah mengajarkan kepada kita bahwasanya makam yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah makam yang dikenali sebagai makam ubudiyah daripada perkataan abada Maka Allah Subhanahu wa taala menyifatkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan subhanalladzi asra bi abdihi mengajarkan kepada kita bahwasanya ubudiyah dia ala perkara yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia ala perkara yang mana apabila seorang hamba sampai kepadanya maka dia merupakan manusia yang paling dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang dimaksudkan dengan ubudiyah? Mereka-mereka yang mempelajari ini bahasa Arab ini akan mengetahui perkataan abada apabila kita mengatakan seorang abdun maksudnya adalah seorang yang tidak memiliki apa-apa. Dalam istilah yang ini dalam Islam bila kita mengatakan abdun maksudnya satu orang yang tidak memiliki apa-apa hatta dirinya sendiri dia tidak memiliki. Itu sebab kita ada hukum akam Islam yang ini berkenaan dengan kehambaan yang mana hamba ini dirinya sendiri dia tidak miliki. Segala-galanya apa yang dia ada milik bagi tuannya. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita umat Islam, kepentingan bagi kita umat Islam untuk kita ada sifat ini dalam diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana hari ini kita manusia kita manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada tidak ada apa-apa. Allah yang telah menzahirkan kita kepada wujud daripada tidak ada apa-apa. Maka kita sentiasa mengharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam segala-galanya sebab hakikat manusia adalah manusia tidak memiliki apa-apa. Makhluk yang diciptakan daripada tidak ada apa-apa, hakikatnya adalah dia sentiasa memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala yang menzahirkan wujudnya ke dalam wujud. Ini adalah daripada makna ubudiyah. Itu sebab dalam ayat dalam Allah Allah Subhanahu wa taala mengatakan ya ayuhan nas wahai manusia antumul fukara'u ila Allah. Wahai manusia kamu semua adalah fukara' Fuqara ini dia adalah jamak bagi fakir dan fakir adalah seorang yang tidak memiliki apa-apa. Ini adalah hakikat manusia di mana mati Allah. Allah mengajarkan kepada kita ubudiyah yaitu hakikat kita adalah kita tidak memiliki apa-apa. Segala-galanya yang kita ada pada hari ini dia adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah sifat Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah sifat yang diobudiya, keyakinan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa segala-galanya adalah daripada Allah. Segala-galanya adalah kurnia daripada Allah. Segala-galanya adalah rahmat daripada Allah. Hari ini Alhamdulillah Allah memberikan kepada kita rumah, Allah memberikan kepada kita keluarga, Allah memberikan kepada kita kesihatan, Allah memberikan kepada kita kewangan. Allah memberikan kepada kita makanan Allah memberikan kepada kita keamanan Allah memberikan kepada kita minuman Allah memberikan kepada kita segala-galanya di dalam negeri yang barakah ini kita tinggal ini dalam keadaan yang mana Allah menyempurnakan nikmatnya ke atas kita maka segala-galanya Allah datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. rumah yang kita ada milik Allah badan yang kita ada milik Allah kesihatan yang kita ada milik Allah makanan yang kita ada milik Allah segala-galanya yang kita milik Hakikatnya segala-galanya adalah milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila seorang muslim sampai kepada keyakinan bahwasanya dia adalah fakir, dia tidak memiliki apa-apa. Segala-galanya adalah kurniaan daripada Allah dan dia sentiasa mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ini yang dimaksudkan oleh ulama-ulama kita dengan maqam ubudiyah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila dia berdakwah di Kota Taif dan mereka tidak menerima dakwahnya dia menyalahkan dirinya dia mengatakan ya Allah segala-galanya adalah daripada kelemahanku engkau yang memberikan hidayah engkau yang memberikan rahmat engkau yang memberikan segala-galanya maka aku hanya asbab sahaja aku hanya asbab sahaja yang menjalankan perintahmu ya Allah maka rahmatilah aku nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia tidak lihat kepada ibadahnya dia tidak lihat yakni kepada kemuliaannya dia tidak lihat kepada apa yang dia ada sebab di dalam keyakinan bahawasanya dia al-abd dia adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak memiliki apa-apa. Segala-galanya adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab kita lihat dalam Syama'il, kitab Syama'il Al Imam Mutirmidi, hadis ini Aisyah radhiyallahu anha. Apabila dia melihat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melakukan salat malam sehingga kaki bengkak. Aisyah menanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kenapa aku aku lihat kau dalam keadaan seperti ini?" Sedangkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan dosa, kamu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhir. Allah telah mengampunkan dosamu yang telah lepas dan dosa yang akan datang. Kenapa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kenapa aku lihat kamu melakukan ibadah dalam keadaan sedemikian sehingga kaku kaki kamu bengkak? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan afala aku nu abdan syakura. Yani tidakkah aku seorang hamba abdan syakur yang yang wajib ke atasku untuk sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang Allah telah memberikan kepadaku. Lihat jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini mafhum ubudiyah. Perkara yang sangat penting sekali. Mafhum yang ubudiyah sehingga kan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia tidak melihat kehibatan ibadahnya sebab dia merasakan segala-galanya adalah daripada Allah. Maka dia hanya menjalankan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita melakukan salat kita melakukan puasa, kita mengeluarkan zakat, kita mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala, kita hanya kedepankan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang memberikan kepada kita hidayah. Allah yang memberikan kepada kita hidayah yang mana dengannya dapat kita melakukan salat, yang mana dengannya dapat kita puasa, yang mana dengannya kita dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hakikatnya adalah wajib bagi kita untuk kita syukur atas nikmat yang Allah telah memberikan kepada kita. Nikmat keimanan, nikmat keislaman berbeza dengan nikmat-nikmat yang lain nikmat keislaman dan nikmat keimanan merupakan nikmat yang paling besar itu segala-galanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala maka hakikatnya jemaah dirahmati Allah kita menanyakan soalan manusia ini apa yang dia milik hakikatnya manusia tidak memiliki apa-apa Allah Subhanahu wa taala mengatakan ya ayuhan nas wahai manusia antumul fuqara kamu kesemuanya adalah fakir kamu kesemuanya adalah fakir ini adalah ajaran yang ini tasawuf kalau kita buka kitab-kitab tasawuf ulama-ulama tasawuf ini mendalami mendalami makna ubudiyah bagaimana yang kita dapat mensucikan diri kita daripada segala sifat-sifat yang terkeji dalam diri kita bagaimana kita nak keluarkan sifat kesombongan bagaimana kita nak keluarkan sifat iri hati bagaimana kita nak keluarkan sifat kebencian dan kita membawa sifat rahmat yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim dan bagaimana kita menjadi sebab ini kebaikan dan bagaimana kita menghidupkan hati-hati kita dengan sifat-sifat yang terpuji maka ini adalah cabaran kita di mana dirahmati Allah dalam kehidupan yang kita akan kita akan menjalani. Di sini Allah menetapkan kejayaan di dunia dan akhirat. Apabila manusia memahami hakikatnya, apabila manusia memahami tentang dirinya, baru dia akan memahami tentang Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab ulama kita mengatakan man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa yang memahami dirinya, dia akan mengenal Tuhannya. Maksudnya barang siapa yang memahami dirinya, yang dia ini fakir, dia ala abad, dia tidak memiliki apa-apa segala-galanya al yang daripada Allah, arafa rabbah maka dia akan kenal kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan segala-galanya maka ini adalah daripada perkara yang kita perlu hidupkan jemaah dirahmati Allah kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah memudahkan kita insyaallah menjadikan kita di antara hamba hamba yang dekat kepada-Nya di dunia dan akhirat amin ya rabbal alamin kembali kepada perkisah ayat yang ini dalam suratul Isra Allah Subhanahu wa taala mengatakan subhana asra bi abdihi lailan minal masjidil haram daripada Masjid Al-Haram Nabi kita sallallahu alaihi wasallam seperti mana kita lihat dalam riwayat dalam sahih Bukhari Jibril alaihi salam datang kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan ketika itu dia sedang tidur dalam masjid Maka Jibril alaihi salam kejut kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan mereka naik al-Buraq dan pergi ke Baitul Maqdis Apabila sampai ini di Baitul Maqdis Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi imam bagi semua nabi-nabi dan rasul termasuk Nabi Isa alaihi salam di sini alimah Musubuki beliau membicarakan tentang Nabi Isa alaihissalam pada ketika itu. Nabi Isa alaihissalam berbeza dengan nabi-nabi yang lain. Allah subhanahu wa taala mengatakan dalam Al Quranul Karim wama salabuhu, wama wama salabuhu, wama qataluhu Mereka tidak mensalibkannya, mereka tidak membunuhnya, tapi Allah mengatakan, barrafahul Allahu ilaih. Allah subhanahu wa taala mengangkatnya kita orang Islam ini kita mengatakan Nabi Isa alaihi salam yang ini belum lagi meninggal dunia diangkat oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi Isa alaihi salam dia melakukan salat belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perbezaan Nabi Isa alaihi salam dengan Nabi-Nabi yang lain adalah Nabi Isa alaihi salam wujud pada ketika itu roh dan jasad sebab dia belum lagi meninggal dunia berbeza dengan Nabi-Nabi yang lain Maka di sini Alimah Musubuki ini mengatakan ini menunjukkan bahawasanya Nabi Isa AS adalah daripada kalangan sahabat Nabi Muhammad SAW. Sebab sahabat Nabi SAW kita ada tiga syarat. Pertama sekali orang yang berjumpa dengan Nabi SAW. Perkara yang kedua adalah orang yang beriman kepada Nabi SAW. Syarat yang ketiga adalah dia mati dalam keadaan Islam. Maka Nabi Isa AS merupakan Nabi yang berjumpa Nabi SAW dalam dunia ini dalam bentuk ini roh dan jasad. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melakukan salat di Masjid Al-Aqsa menjadi imam bagi semua nabi-nabi dan rasul dan selepas itu Allah Subhanahu wa taala mengangkat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersama Jibril alaihi salam naik kepada langit yakni yang, yang langit-langit yakni yang, yang tujuh Maka dalam sahih Bukhari kita lihat bagaimana riwayat mengatakan pada langit yang pertama dia berjumpa dengan Nabi Adam alaihi salam dan dia memberi salam kepada Nabi Adam alaihi salam Selepas itu berjumpa yakni dengan Nabi Yahya alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam dan nabi-nabi yang lain, maka sehingga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melintasi Sidratul Muntaha. Dan seperti mana yang kita mengetahui ini adalah peristiwa yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan salat lima waktu kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat jemaah dirahmati Allah, salat ini berbeza dengan hukum hakam yang lain. Berkenaan dengan puasa misalnya Bagaimana kewajipan puasa datang kepada umat Islam Maka dia turun pada tahun yang kedua Hijriah Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan Ya ayuhal ladhina amanu kutiba alaikum musiyam Kama kutiba ala ladhina min qablikum la'allakum tattaqun Wahai mereka yang telah beriman Sesungguhnya puasa telah diwajibkan ke atas kamu Seperti mana telah diwajibkan oleh mereka-mereka yang datang sebelum kamu Begitu juga dengan zakat Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan Wa aqimu salah wa atu zakah Walillahi ala nasi hajjul bait Man istata'a ilahi sabila dan diwajibkan ke atas kamu melakukan haji. Kita lihat selain daripada salat ke semua perintah Allah Subhanahu wa taala melalui wahyu. Tetapi salat Allah menjemput Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memberikan perintah tersebut kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka ini adalah kemuliaan atas kemuliaan. Salat jemaah dengan mati Allah ulama kita mengatakan dia adalah kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahi dia bukan satu beban. Kalau sekiranya kita orang Islam, kita memahami yang ini tentang salat, Wallahi kita mengatakan ini adalah kemuliaan yang Allah memuliakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih daripada umat-umat yang lain. Allah memberikan kepada kita kemuliaan yang mana dengan kita melaksanakan salat maka segala masalah kita akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salat adalah daripada sebab yang mana manusia akan dekatkan diri mereka kepada Allah. Salat adalah dari daripada sebab yang mana Allah mengampunkan dosa kita. Allah memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan akhirat dan pintunya Allah melalui salat maka ini yang seperti mana yang disebutkan oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam nabi mengatakan as-salatu imaduddin salat adalah tiang agama man aqamaha faqad aqama din barang siapa yang mendirikan salat maka dia telah mendirikan agama wa man hadamaha faqad hadama din barang siapa yang tidak melaksanakan salat maka seolah-olah dia telah menghancurkan agama maka ini adalah daripada kepentingan salat di mana dia mati Allah apabila kita melaksanakan salat Allah akan selesaikan masalah kita Dalam hadis Nabi mengatakan Barang siapa yang melakukan salat lima waktu Pada waktunya Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan kepada dia lima perkara Pertama sekali Allah akan memberikan kepada dia kemudahan dan barakah rezeki di dunia Perkara yang kedua Allah akan mengangkatkan azab kubur daripadanya Perkara yang ketiga Allah akan memberikan buku catatan tangan pada tangan kanannya pada hari kiamat Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan dalam Al-Quranul Karim bahwasanya tiap-tiap manusia akan diberikan buku catatan tiap-tiap daripada kita ada malaikat-malaikat yang tulis amalan kita tiap-tiap amalan yang kita buat malaikat menulis kebaikan tiap-tiap amalan yang tidak baik juga manusia akan malaikat akan menulisnya pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan menimbang segala amalan kita dan mereka mereka seperti mana Allah mengatakan faman utiya kitabahu bi yaminih fasawfa yuhasabu hisaban yasira barang siapa yang diberikan buku catatannya pada tangan kanannya maka hisabnya akan mudah daripada Allah Subhanahu wa taala akan tetapi mereka yang diberikan buku catatannya pada hari kiamat pada tangan kirinya maka dia akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala maka nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan barang siapa yang menjaga salat lima waktu daripada fadilatnya adalah Allah akan memberikan kepadanya buku catatannya pada tangan kanannya perkara yang keempat Allah subhanahu wa ta'ala akan membuatnya lantas titian sirat pantas seperti kilan dan akhir sekali dia akan dimasukkan dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala tanpa hisab mudah-mudahan Allah menjadikan kita daripada mereka-mereka yang mendirikan salat daripada mereka-mereka yang mati dalam husnul khatimah mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik dapat kita mengucapkan kalimat syahada asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka salat ini jemaah dengan Allah dia adalah daripada sebab Allah selesaikan masalah kita Allah mengatakan dalam al-Quranul Karim wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan barang siapa yang bertakwa kepada Allah Allah akan memberikan kepadanya jalan keluar daripada segala masalah wa yarzuqu min haythu la yahtasib dan Allah akan memberikan kepada rezeki daripada sumber yang dia tidak sangka. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah akan mencukupinya dalam tiap-tiap apa yang dia memerlukan. Ini adalah janji Allah Subhanahu wa taala. Jemaah dirahmati Allah. Ini adalah berita gembira bagi kita umat Islam. Seperti mana Al Imam Busairi ini mengatakan busra lana ma'asyaral Islam. Berita gembira yakni kepada kami yakni umat Islam dengan datangnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bi akami rusuli kunna akramal umami dengan semulia-mulia nabi kita adalah semulia-mulia umat Allah memberikan kepada kita yakni kemuliaan Allah memberikan kepada kita anugerah Allah memberikan segala kita kebaikan maka ini adalah peluang yang Allah bukakan bagi kita jemaah dengan Allah maka hendaklah kita memahami hakikat ini hendaklah ini kita usahakan insya-Allah jemaah dengan Allah Bagaimana kita nak menghidupkan hati-hati kita dengan ketakwaan kepada Allah? Sebab Allah mengatakan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Demi Allah ini nasihat bagi diri saya di mana mati Allah. Saya yang yang daif yang banyak melakukan dosa, saya lebih memerlukan dengan ayat Allah mengatakan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Hari ini kita muzakarah, muzakarah tentang ayat ini. Seperti mana kita lihat yang tiap-tiap khutbah Jumaat daripada hukum yang khutbah adalah takwa kepada Allah. Alimam Razali mengatakan At-taqwa huwa imtisalul awamir wajtinabuz zawajir Dia ala melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangannya Allah mengatakan Wa man yattaqillaha yaja'allahu makhrajan Barang siapa yang bertakwa kepada Allah Allah akan memberikan kepadanya jalan keluar daripada segala masalah Ini adalah risalah kita kepada umat Islam Ini adalah risalah kita kepada kaum Islam Lebih-lebih lagi yang ini mereka-mereka tinggal di Singapura Bahawasanya dengan kita bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Maka kita hanya boleh selesaikan masalah kita Segala masalah yang kita menghadapi Masalah ekonomi, masalah sosial, masalah keluarga, masalah anak-anak Segala masalah yang kita menghadapi Apabila kita kembali kepada Al-Quranul Karim Allah mengatakan وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجَعَلَّهُ مَخْرَجًا Barang siapa yang bertakwa kepada Allah Maka Allah akan memberikan kepadanya kelepasan daripada segala masalah Kita hari ini kita umat Islam Bagaimana kita nak meng menghidupkan keyakinan dalam diri kita bahwasanya yang selesaikan masalah adalah Allah, yang mem yang mem memberikan kepada kita ujian adalah Allah, yang selesaikan masalah kita adalah Allah. Hari ini penting yang kita umat Islam hendaklah kita kembali kepada Allah. Hendaklah kita bertaubat kepada Allah. Insya-Allah kita sama-sama dalam majlis yang bahagia ini bulan Rajab, malam yang ini Isra dan Mi'raj. Insya-Allah yang ini sekejap lagi insya-Allah kita semua akan melakukan taubatan nasuha. Kita, kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah menjadikan majlis ini majlis yang ini taubat nasuha yang mana tiap-tiap daripada kita insya-Allah yang keluar daripada majlis ini Allah memberikan kepada kita insya-Allah keampunan daripada segala dosa zahir dan batin seperti mana yang disuruh bayi keluar daripada perut ibunya insya-Allah maka Allah mengatakan wamay yataqillaha yaj'al lahum makhrajan yakni apabila kita kembali kepada agama Allah maka ini yang akan memberikan kepada kita kelepasan yang ini daripada segala masalah yang kita menghadapi segala masalah yang kita menghadapi jemaah dengan mati Allah dia adalah ujian daripada Allah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di mana Allah mengatakan dalam Al-Quranul Al Karim wala nabluwannakum bishai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin alladhina idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun pasti dan pasti Allah mengatakan kami akan mencuba kamu wala nabluwannakum bi syai'in minal khauf dengan ketakutan bi syai'in minal khaufi wal ju' dengan kelaparan wa minal amwali wal anfusi wasamarat dan kekurangan yakni dalam harta benda kekurangan dalam jiwa kematian orang yang kita sayang lepas itu Allah mengatakan wa basyiris sabirin berilah berita gembira kepada mereka-mereka mereka yang sabar musibah yang datang kepada kita di mana mati Allah ujian daripada Allah Allah sedang menguji kita sama ada kita ada kesabaran ataupun kita tidak ada kesabaran maka Allah mengatakan wa sabirin berilah berita gembira kepada mereka-mereka yang sabar siapakah mereka yang sabar Allah mengatakan alladzina idza asabatuhum musibah mereka adalah golongan yang mana apabila musibah terkena kepada mereka qalu inna lillah pertama sekali zikrullah pertama sekali apabila musibah kena kepada mereka mereka ingat Allah Subhanahu wa taala Hari ini kita nak hidupkan ini perkara ini di mana dengan mati Allah. Apabila kita menghadapi masalah yang mana tiap-tiap daripada kita tidak boleh lari daripada masalah. Tiap-tiap daripada kita menghadapi masalah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga menghadapi ujian. Seperti mana yang ini dalam kota Taif. Nabi menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu wa taala orang campak batu dan sebagainya. Apalagi yang ini manusia yang ini kita hari ini. Maka apabila musibah datang Allah mengatakan qalu syiar mereka adalah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mereka terus mengingat kepada Allah Subhanahu Mereka mengatakan kami adalah milik Allah. Segala-galanya daripada Allah. Segala-galanya daripada Allah. Ini tauhid jemaah mereka mati Allah. Kalau Inna Lillah, kami adalah milik Allah. Kami tidak mampu untuk melakukan apa-apa. Segala-galanya berlaku dengan kurgat Allah. Segala-galanya berlaku dengan irada. Segala-galanya berlaku dengan kehendak Allah Subhanahu Taala. Dan Allah Maha mengetahui sebelum satu perkara berlaku, apabila ia berlaku dan selepas ini ia berlaku. Orang Islam ini Nabi Allah mengatakan golongan orang yang bersabar Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami adalah milik Allah dan kepada Allah kami akan dikembalikan. Kepada Allah kami akan dihisab. Allah akan menghisab kita pada hari kiamat. Mudah-mudahan ini Allah memeringankan dan hisab dan masukkan kita dalam syurga tanpa hisab. Selepas itu Allah mengatakan ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Mereka adalah golongan yang mana Allah sentiasa memberikan rahmatnya kepada mereka. Wa ulaika humul muhtadun dan mereka adalah golongan yang sentiasa diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah daripada perkara yang mana kita mengharapkan insya-Allah mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah, memberikan kepada kita kesabaran apabila kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, memberikan kepada kita ketakwaan yang mana dengan insyaAllah insya-Allah kita dapat selesaikan segala masalah kita seperti mana Allah mengatakan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib dan Allah memberikan rezeki daripada sumber yang dia tidak sangka-sangka hari ini kita lihat ini jemaah dengan mati Allah manusia boleh berbunuh antara satu sama lain yang ini kerana rezeki manusia boleh bunuh antara satu sama lain yang ini kerana mungkin dari seribu dolar Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan wa yarzuku min haisula la yahtasib rezeki di sisi Allah subhanahu wa ta'ala barang siapa yang ini yang bertakwa kepada Allah maka Allah akan memberikan kepadanya rezeki daripada sumber yang dia tidak sangka dan Allah mengatakan wa may yatawakkal alallah Allah Barang siapa yang berpegang kepada Allah Barang siapa yang kembali kepada Allah Barang siapa yang bertawakal kepada Allah Fahuwa hasbuh Maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mencukupinya Dalam tiap-tiap perkara yang dia memerlukan Maka ini adalah daripada akhlak Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam Kesabaran Tawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ketakuan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Apabila Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam Turun ini daripada Mi'raj Setelah diberikan salat oleh Allah subhanahu wa ta'ala Maka kita mengetahui yang peristiwa yang berlaku masa pun ini dah singkat kaum Quraisy bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ini apa telah terjadi pada malam semalam maka Nabi mengatakan malam semalam aku berpergian daripada masjid daripada Makkah yang ini ke Baitul Maqdis dan Baitul Maqdis yang ini ke Makkah dalam satu malam maka mereka mengatakan ini mustahil ini yang Muhammad ini bagaimana kamu mengatakan perkara seperti ini kenapa engkau tak iklan ini di Kaabah supaya orang Quraisy semua yang ini dapat dengar ini? Nabi mengatakan aku akan melakukannya Nabi melakukannya Maka orang yang ini Kebanyakan daripada mereka yang ini dalam kehairanan Mereka menanyakan bagaimana perkara seperti ini yang ini boleh berlaku Tetapi subhanallah jemaah dirahmati Allah Dengan kuasa Allah subhanahu wa ta'ala Ada orang di antara orang Quraisy ini Pernah pergi ke Baitul Maqdis Jadi mereka menanyakan kepada Nabi SAW Ya Muhammad kalau sekiranya kau benar Lihat ini Baitul Maqdis sifatkan kami Baitul Maqdis Maka pada ketika itu Nabi kita SAW menifatkan kepada mereka tiap-tiap penjuru Baitul Maqdis Sehingga kan orang yang pernah pergi ke Baitul Maqdis mengatakan ini benar ini apa dia mengatakan Dan mereka mengetahui Nabi SAW tidak pernah pergi ke Baitul Maqdis Ini adalah mu'jizat daripada Nabi kita SAW Ulama kita mengatakan kalau tidak kalau tidak kerana Isra' Manusia tidak melihat mu'jizat Nabi SAW sebab wujudnya Isra' yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berpergian daripada Masjid Al-Haram kepada Masjid Al-Aqsa disebabkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menifatkan apa yang dia lihat di, di Baitul Maqdis dan dalam dalam kembalinya ke Masjid Al-Haram perkara-perkara yang ini yang berlaku Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menifatkan 100% sehingga kan kaum Quraisy yang mengetahui ini mukjizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali daripada Baitul Maqdis ke Mekah menaiki Buraq dia melihat ada kafilah Quraisy yang ini sedang berjalan dan salah salah seekor unta yang ada dalam kafilah tersebut telah lari dan mereka sedang mencari unta tersebut Nabi SAW mengatakan kepada orang Quraisy, lihatlah nanti kafilah Fulan bin Fulan akan sampai di Makkah dan mereka sedang mencari seekor unta yang sedang hilang semalam jadi orang Quraisy ni pun tunggu ini kafilah ini sampai. Apabila mereka sampai tanya, kamu ada hilang ini unta ke tidak? Dia berkata, wallahi kami telah hilang unta. Kami cari-cari unta tidak. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan sedemikian. Maka ini adalah daripada mukjizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang mana alhamdulillah yang kita hari ini dengan sebabnya ini yani berlaku ni Isra dan Mi'raj, dengan adanya ini yani salat, dengan adanya ini yani mukjizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan akhirat. Dan uh, akhir sekali jemaah dirahmati Allah Kita berdoa kepada Allah Mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa kita insya Allah Kita meletakkan azam insya Allah Kita melakukan taubatan nasuha Seperti mana Alimah Menawi mengatakan dalam kitab Iradu Salihin Taubatan nasuha kita ada tiga perkara Pertama sekali adalah kita azam Dan kita tidak akan kembali kepada dosa yang kita melakukan Perkara yang kedua Kita sedih atas apa yang kita telah melakukan Menyesal atas dosa yang kita telah melakukan Perkara yang ini yang ketiga kita berhenti daripada melakukan apa yang kita melakukan. Kalau biasanya kita suka mengumpat maka insya-Allah kita berazam pada hari ini kita berhenti insya-Allah daripada mengumpat. Kalau kita ada dosa-dosa yang kita sesesai ini melakukan, kita meletakkan azam dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita pada malam yang bahagia ini dan lebih penting lagi Allah memberikan kepada kita taufik supaya kita dapat meninggalkan dosa apa yang kita telah melakukan. Supaya Allah menghidupkan hati kita dengan ketakwaan. Allah mudahkan kita insya-Allah untuk melaksanakan segala perintahnya memberikan kita kemudahan untuk meninggalkan segala larangannya dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa di antara hamba-hamba yang bersabar apabila ditipu ujian di antara hamba-hambanya yang sentiasa bertawakal kepada Allah dan mudah-mudahan Allah selesaikan segala masalah kita Allah mengampunkan segala dosa kita Allah memberikan kepada kita syifa memberikan kepada kita hidayah kepada anak-anak kita dan ahli keluarga kita dan juga kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati tetamu terhormat kita Minister Amrin yang sudi untuk datang ini ke Masjid kita berdoa mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya Allah memberikan kepada ini taufik dan hidayah dan Allah menjadikannya sebab ini kebaikan bagi semua kaum muslimin dan muslimat begitu juga dengan Haji uh, Haji Zaid yang, yang merupakan ketua bagi masjid-masjid uh, ini uh, kelompok ini Tenggara dia juga Alhamdulillah ini telah hadir dalam majlis ini mudah-mudahan ini Allah memberkati ini dan panjangkan umurnya dan lebih, lebih daripada itu juga kita berdoa mudah-mudahan Allah ini memanjangkan haji, uh, umur Haji Alauddin yang masya-Allah telah berkhidmat 40 tahun di Masjid Khalid jemaah Madinah Allah Saya apabila berada di Masjid Khalid dan apabila saya dengar cerita-cerita yang diceritakan oleh beliau yang ini kita muda, orang muda yang baru yang ini bekerja di sini dan sebagainya, kita dengar kisah yang ini seorang yang khidmat masjid ini yani tidak mengambil apa-apa selama 40 tahun. Maka kadang-kadang yang ini kita dalam keadaan ini hairan dan kita dalam keadaan yang ajib. Yang ini bagaimana kita lihat yang ini seorang yang berkhidmat yang ini kepada masyarakat Islam yang ini selama 40 tahun yang ini di sini insyaAllah ini dengan barakah beliau Allah memberkati kita insyaAllah dan mengkaburkan ini segala doa kita dan juga Alhamdulillah Akhina Fillah Al-Ustaz Al-Fadil Ustaz, Al Ustaz Hasan Saifur Rijal dan sahabatnya daripada majlis Rasulullah ini hadir kita berdoa mudah-mudahan Allah SWT yang ini memberikan yang ini kepadanya kekuatan insyaAllah untuk terus menjalankan dakwah insyaAllah ramai daripada pemuda-pemuda masyaAllah telah mendapatkan uh, yang ini taufiq daripada Allah SWT melalui beliau dengan dakwah beliau dan sebagainya dan mudah-mudahan Allah merahmati juga ini Haji Muhammad Taifur dan orang tua-tua kita insyaallah para habaib yang saya tak sempat untuk menamakan nama-nama mereka insyaallah ini dengan hadirnya ini berikan insyaallah Allah memberkati kita semua dan mengabulkan segala doa kita insyaallah taala rabana taqabbal duana innaka antas alim